Wow. Ada halangan kat bawah? Pokok tumbang dekat sebelum bawah. Tak boleh habis? Kalau sampai jam pun tak boleh. Lepas bunduk eh? Oh, lepas tu yang dekat wall eh? Haa. Tak boleh lepas langsung? Tak tahu lah, aku daripada sini aku nampak memang pokok terus. Pokok tutup jalan ni. Oh. Sama sikit jom. Oh. So, untuk 16 ni turun dengan basikal sendiri sebab lebih yakin. Tak nak hati crash dengan basikal orang. Parah agak. Aik, tak nak cuba nasib ke? Dia boleh pergi bawah tu, tapi bila tak nak keluar dia ikut kanan. Oh. Sebelah pokok tu. Ambil kawasan rumput tu lah. Nak ke? Jom. Lepas awak drop tu. Ada tanah untuh sikit. Haa. Awak naik ke tanah untuh, tenggelam ke daya dia. Kita ada pakar dari ni, BDB. Pakar tanah. Kita ada ni. Juru kot tanah. Pakar jerai. Jangan. Silap dia kita. Okay. Okay. Tanah runtuh sikit ke depan sebelum wall. Wow, tingginya ni. Okay, itu dia pokok tumbang. Wow. Slow down. Dah kenapa tu? Okay, dia termasuk 15 juga. So ni kita buat 15, 16 kacuk 15 lah ni. Wow. Okay, ni akan ambil masa lama lah nak clear ni. Tadi siapa kata nak ambil jam? Oh ya Allah. Licin-licin ni. Tak apa. Jangan buat hal. Macu sud. So trail 16 kena blok. Kita bawa turis jalan trail 15. Orang utara. Dari utara kan? Kita punya guide, guide jalan yang benar. Ui, apa punya line. Sinilah aku kantor yo. Tergulik-gulik. Try lah. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dengan break baru cemerlang lah sikit. Oh. Apa dia sana? Wow, hanya race tadi. Wah, alhamdulillah dengan break Magura ni. Mantap tu, cemerlang. Cemerlang dia punya prestasi. Yeah. Wow. Susah sikit lah nak belok. Tayar depan kurang angin lah. Dia macam bila belok terus dia sprat penyek. Ah.
Oh, break batas sini. Oh. Naik atas sikit. Turun sini ah, cikal sikit. Yo, yo. Ya. Yeah. Oh, oh, oh. Ha. Oh. Macam biasa tak ambil jam. Belum cukup latihan untuk comeback. Okey, settle lah trail 15. Ya. Seronok. Drop dia macam woo. So apa review first time tourist? Okey, okey, sedap. Okey kan? Okey. Kalau 38 okey. 38 okey. Kalau yang lain okey ah. Ha. Ni baru naik sikit. Ni baru naik sikit. Ah. Jadi kat sini. Baby, hit it.